Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak masak bubur kacang gula Melaka. Stay at home. Mula-mula kita rebus kacang hijau yang telah dicuci bersama daun pandan. Rebus kacang hijau sehingga empuk. Bila kacang hijau sudah empuk, boleh masukkan santan. Dan gula Melaka. Kalau tak ada gula Melaka, boleh guna gula merah. Masukkan sedikit garam. Biarkan seketika sehingga santan mendidih dan gula larut. Nampaknya bubur kacang kita sudah masak. Bolehlah dihidang. Selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe.